Mayang belir berisi padat, tidak bercabang lembut empulur. Rasamnya timur menjunjung adat, bila bertandang salam dihulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya hormati Encik Muhammad Fawiz bin Bakri selaku pensyarah bayi kursus Wacana Akademik Bahasa Melayu Kumpulan AJ serta hadirin dan hadirat sekalian. Saya Nur Fatinaja binti Muhammad Fisul, pemegang nombor metrik D20221104-28 dari Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Bimbingan dan Kaunseling, ingin membentangkan tajuk kertas persidangan saya, iaitu faktor-faktor yang mempengaruhi gejala punca sekolah, satu kajian di Sekolah Menengah Kebangsaan Pengkalan Cepah Kota Baru Kelantan. Kertas persidangan ini saya dapatkan dalam talian dari persidangan antarabangsa Sains Sosial dan Kemanusiaan kelima yang telah diterbitkan pada tahun 2020. Bayi kertas persidangan ini telah ditulis oleh Rogers Barker, Nur Mazlina Arifin, Ahmad Azhar Ridwan, Hasimi Salahuddin, Jessica Ong Hai Liao dan Nur Azmi Muhammad Zainal. Gejala punca sekolah merupakan isu utama yang sering membelenggu sistem pendidikan negara. Menurut statistik, punca sekolah berada di tangga teratas direkodkan dalam salah laku disiplin sepanjang tahun 2017 yang meliputi 67,053 orang pelajar daripada 5 juta pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah di Malaysia. Punca sekolah bermaksud ketidakhadiran pelajar untuk menjalani sebarang aktiviti yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah tanpa sebab dan tidak mendapat kebenaran daripada guru besar atau pengetua di mana ia dikategorikan kepada tidak hadir ke sekolah atau kelas. Jadi, bagi mengurangkan gejala punca sekolah ini, pihak Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan inisiatif dengan memperkenalkan sistem kehadiran murid iaitu e-kehadiran untuk memantau dan merekodkan ketidakhadiran belajar dengan lebih sistematik dan berkesan. Faktor utama yang menyebabkan berlakunya gejala punca sekolah ini dalam kalangan pelajar adalah berpunca daripada pengaruh rakan sebaya, faktor keluarga, sikap guru, faktor diri sendiri dan kemudahan sekolah. Tindakan punca sekolah ini akan memberi banyak kesan negatif kepada diri pelajar sehingga terjebak dalam perilaku negatif seperti merokok, penyalahgunaan dadah, buli dan sebagainya. Malah, tindakan punca sekolah juga akan memberikan masalah terhadap kualiti pembelajaran, keciciran dan kegagalan dalam peperiksaan di sekolah. Terdapat dua teori yang dapat dikaitkan dengan masalah ini, iaitu teori pelaziman emosi dan teori pembelajaran sosial. Berdasarkan teori pelaziman emosi, pelajar akan bertindak balas dengan emosi takut apabila melihat guru disiplin mengenakan hukuman kepada pelajar yang punca sekolah. Kesan daripada emosi takut tersebut akan menyebabkan pelajar enggan hadir ke sekolah kerana takut berhadapan dengan guru disiplin. Manakala teori pembelajaran emosi pula adalah proses pembelajaran daripada pemerhatian dan menjadikan seseorang sebagai model tingkah laku di mana faktor persekitaran dan orang lain mempengaruhi tingkah laku. Objektif kajian yang dijalankan ini adalah untuk mengenal pasti hubungan antara faktor-faktor seperti sikap, keluarga dan persekitaran sekolah terhadap hubungan signifikan dengan gejala punca sekolah. Kajian tinjauan ini melibatkan responden yang terdiri daripada pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Pengkalan Cepah Kota Baru Kelantan dengan populasi seramai 1,914 pelajar. Kajian ini menggunakan pendekatan kuantitatif di mana sebanyak 240 set soal selidik telah diedarkan kepada responden kajian yang melibatkan pelajar tingkatan 4 dan 5 yang menuntut di SMKPC. Kaedah kuantitatif ini memberi kelebihan dalam pengumpulan maklumat yang banyak dalam satu masa melibatkan kos yang rendah dan mudah dikendalikan. Seramai 148 responden telah terlibat dalam kajian ini yang terdiri daripada 56 pelajar lelaki dan 92 pelajar perempuan. Keseluruhan responden adalah terdiri daripada pelajar yang sedang menduduki tingkatan 4 seramai 74 orang pelajar dan tingkatan 5 seramai 74 orang pelajar serta mereka adalah majoriti berbangsa Melayu iaitu 147 pelajar. Seramai 134 responden adalah terdiri daripada keluarga berpendapatan B40 iaitu golongan berpendapatan seisi rumah dengan purata pendapatan bulanan di bawah RM4,000. Manakala hampir 74 responden datang daripada keluarga yang dikategorikan sebagai golongan berpendapatan di bawah pendapatan garis kemiskinan iaitu PGK di bawah RM1,000.
Hasil analisis jadual 2 mengesahkan bahawa faktor sikap positif pelajar, hubungan keluarga dan persekitaran sekolah mempunyai hubungan signifikan negatif dengan niat pelajar untuk putus sekolah. Keputusan pengujian ketiga-tiga hipotesis ini menunjukkan semakin tinggi sikap positif, hubungan keluarga dan persekitaran sekolah yang baik akan mengurangkan niat dan dorongan pelajar ke arah putus sekolah. Secara keseluruhannya, dapatan kajian ini adalah selari dengan kajian-kajian lepas yang menunjukkan faktor-faktor seperti sikap, hubungan keluarga dan persekitaran sekolah mempengaruhi gejala putus sekolah dalam kalangan pelajar. Ketiga-tiga faktor yang dikemukakan memberi kesan yang signifikan dengan gejala punting. Oleh itu, semua pihak termasuk EWAPA, pihak sekolah, pihak kerajaan dengan kerjasama agensi luar perlu berganding bahu ke arah menangani isu salah laku ponti sekolah dalam kalangan pelajar sekolah. Antara pendekatan dan program yang boleh dilaksanakan adalah mengadakan sesi kaunseling, kolaborasi antara pihak polis, ibu bapa dan pihak sekolah, kekerapan perjumpaan antara ibu bapa dan guru. Saya akhiri pembentangan saya dengan serangkap pantun. Dari Kedah ke Pekansari, beli suasa di Kota Tinggi. Selesai sudah tugas diberi, di lain masa bersua lagi. Sekian, terima kasih.